Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian, baik adapun pada malam ini insya-Allah kita menyambung pengajian kitab Pembatalan Islam dari sudut perkataan dan perbuatan. Kita berpindah ke muka surat 72, iaitu masih lagi kita carakan bab vonis kafir secara mutlak dan vonis kafir terhadap individu, iaitu mengkafirkan secara mutlak dan mengkafirkan secara individu. Yang pertama, pada kuliah lepas kita bicarakan perbezaan antara mengkafir secara mutlak dan perbezaan dengan mengkafir secara mutlak dan mengkafir secara individu. Tapi secara umum, kesimpulan mengkafirkan secara mutlak dan individu ini, mana-mana perkataan dan perbuatan dan i'tiqad yang bercampur dengan Islam, kaum muslim menyebabkan seorang itu bila keluar daripada Islam, maka boleh dikatakan perbuatan itu boleh membawa seorang menjadi kafir, atau perkataan itu boleh buat orang jadi kafir. I'tiqad semacam itu boleh menjadi kafir. Itu adalah secara umum, mutlak. Adapun untuk mengkafirkan secara individu atas perbuatan dan perkataan yang dilakukan menyebabkan kekafiran, tidak boleh lagi terkecuali mendirikan hujah kepadanya. Apabila setelah mana mendirikan hujah kepada individu itu dienggan, tak mau terima, barulah dikatakan individu itu adalah kafir. Boleh faham ya? Itu pada kuliah lepas. Jadi yang kedua, dalam bab kaum muslimin dan muslimat kalian yang masih lagi kita bicarakan, iaitu vonis kafir secara mutlak dan cara individu ini. Yang kedua, tidak memoniskan sebelum memberikan peringatan. Yang kedua ya, dia ada ulang sedikit dan ada tambahan. Tidak mengkafirkan seseorang itu sebelum memberikan peringatan. Kalau belum beri peringatan, tidak boleh mengkafirkannya. Baik. Kata pengarang kitab, muka surat 72, Allah telah mengutuskan para rasul alaihi wassalatu wassalam dengan menyampaikan berita gembira dan memberikan peringatan. Allah Ta'ala telah meregakkan sebab-sebab hidayah dan termasuk kesempurnaan hikmah dan keadilannya adalah bahawa dia tidak menyiksa seorang kecuali setelah tegaknya hujah atasnya, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, dan kami tidak akan mengazab sebelum kami mengutus seorang rasul. Baik, tajuk yang kedua ni kaum muslimin dan muslimat kalian, iaitu tidak boleh mengkafirkan seseorang sebelum diberikan peringatan. Sebab berdasarkan kepada ayat, bagaimana nak mengkafirkan seorang sebelum dia beri peringatan, sedangkan Allah Ta'ala tidak mengazab mana-mana umat, mana-mana manusia hingga
dan didatangkan kepadanya Rasul. Apabila didatangkan pada mereka Rasul, memberi peringatan, umat itu tak terima, maka baru Allah Ta'ala itu azab. Baru Allah mengazabnya. Tapi barang siapa yang tak sampai seruan Rasul kepada mereka, Allah Ta'ala tidak mengazab. Sebagaimana firman Allah Ta'ala surah Al-Isra ayat 15, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulah, iaitu bahawasanya kami tidak akan mengazab sebelum kami mengutus seorang rasul. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, kalaulah terdapat di kalangan umat manusia, tak kisahlah manusia zaman dulu, manusia zaman sekarang, kalaulah seruan Rasul, seruan Islam tak sampai pada mereka, maka Allah Ta'ala tidak azabkan ke atas mereka itu. Baik, tapi persoalannya, agak-agaknya ada tak zaman sekarang ni seruan Islam tak sampai lagi. Okey, sebelum daripada itu kita tengok kaedah fiqh. Apabila kita lihat kaedah di kalangan ulama, diberatkan dosa dan pahala ke atas golongan yang dipanggilkan mukallaf. Mukallaf ni adalah orang yang diberati ke atasnya syariat Islam. Apabila disebutkan mukallaf, siapa mukallaf? Mukallaf itu yang pertama ialah orang yang berakal, yang kedua orang yang baligh, yang ketiga mereka yang sampai seruan Islam kepadanya, itu dipanggil mukallaf. Tapi kalau sekiranya mereka itu baligh, mereka itu berakal, tapi tak sampai seruan Islam kepada mereka, mereka tak tahu pun, maka itu tidak dipanggilkan mukallaf, tidak diberati kepada mereka. Dan begitulah juga kalau seorang itu dia tak berakal, lagi ialah tidak mukallaf dah. Okey, itu dimaksudkan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulah. Tidaklah kami mengazab sebelum kami mengutus seorang rasul kepada mereka. Jadi persoalannya kaum muslimin, wallahu a'lam, ada tak zaman kita ni kaum muslimin dan muslimat kan, ada lagi tak sampai seorang Islam kepadanya? Itu kena buat kajian lah, lebar dia kaum muslimin muslimat. Tapi itu sebabnya dalam satu riwayat Imam Muslim, tapi kalau orang dengar orang terkejut, orang Malaysia kita tak terima dalam bab ini. Apabila bicara tentang satu hadis riwayat Imam Muslim, seorang lelaki datang berjumpa dengan Nabi SAW dalam keadaan menangis. Lalu Rasulullah tanya kepadanya, kenapa engkau menangis? Dia kata, ya Rasulullah, ibu aku mati, dan dia tidak sempat atau tidak beriman kepada kamu. Lelaki itu kata, aku menangis kerana ibu aku mati dan dia tidak beriman kepada kamu. Lalu dalam neraka lagi. Lalu Nabi pun mengatakan, ayah dan ibu aku juga di dalam neraka. Macam mana? Ayah dan ibu aku juga dalam neraka. Jadi di sinilah pertikaian di kalangan ulama di tempat kita dan di kalangan orang-orang Syiah. Dia kata, ya Ustaz, bagaimana sedangkan Abdullah ayah kepada Nabi meninggal dunia ketika mana Nabi dikandung oleh ibunya baru 2 bulan. Rasulullah tidak dilantik jadi Rasul lagi. Nak lantik jadi Rasul, bagaimana lahir budak? Dan Aminah itu mak Nabi meninggal dunia ketika mana Nabi berumur dalam kurang 6 tahun atau 4 tahun, dan sejarah mengatakan tidak dilantik jadi Rasul lagi. Bagaimana disebutkan ayah dan ibunya dalam neraka? Sedangkan itu riwayat Imam Muslim. Kaum muslimin dan muslimat,
Jadi permasalahannya ini yang timbulnya sebelum kebangkitan Rasulullah SAW, ada tak Nabi sebelumnya? Ada tidak? Sudah tentu ada. Itu Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, kaum muslimin dan muslimah kelam. Maka ketika itu, mana umat sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW, mereka kena beriman Nabi sebelum Nabi Muhammad. Itu sebabnya dalam Quran ada menyebut, wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wa yajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami bangkitkan setiap umat itu ada rasul. Semua rasul di kaum muslimin, pegangan mereka adalah sama, akidah adalah sama, cuma syariat saja yang berlainan. Apa dia? An i'budullah, mengajak manusia mengabdikan diri kepada Allah dan menjauhi yaitu sembahan selain daripada Allah, dikenali dengan tahu. Jadi ketika itu Aminah dia penyembah apa? Aminah penyembah apa? Penyembah bahan betul. Tapi mereka kata, ya Ustaz, tak sampai. Okey, kalau tidak sampai, tanya balik, kenapa ketika mana Rasulullah dilantik menjadi Rasul, kenapa seorang lelaki nama Waraqah bin Nawfal, Waraqah bin Nawfal, seorang Nasrani yang merupakan bapa saudara kepada Khadijah, kenapa dia boleh beriman? Ketika mana Nabi SAW, kalau tuan-tuan baca dalam kitab Sahih Bukhari, Allah Ta'ala, ketika mana Aisyah mengadu hal kepada Waraqah bin Nawfal tentang Nabi Muhammad mengenai wahyu itu, mempeluk Nabi Muhammad, lalu kata Waraqah, ya Aisyah, hadha namusul ladhi nazzala ala Musa. Ya Aisyah, itu dia namus, namanya Jibril. Sebab dalam bahasa Ibrani, namus itu adalah Jibril. Dalam bahasa Quran, Jibril. Dalam bahasa Ibrani, namus yang telah datang kepada Nabi Musa. Jikalau sekiranya umur aku panjang, kata Waraqah bin Nawfal, aku akan bersama dengannya. Dengan kenapa? Dengan Nabi Muhammad ketika mana dia diusir oleh kaumnya. Kaum muslimin, benda Nabi diusir, dia sebut dalam kitab Taurat Injil. Sedangkan Nabi tak sampai lagi pun ayat Quran kepada penduduk Mekah. Tapi berita diusir telah disebut oleh Waraqah bin Nawfal dalam catatan Sahih Bukhari. Lalu Nabi kata, "Au mukhrijaya, adakah aku akan diusir?" Ya, kata Waraqah bin Nawfal. Jadi Waraqah bin Nawfal, kaum muslimin, boleh terima kaum muslimin bagaimana umat yang sebelum daripada itu. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian, itu sebab kata Nabi, mak dan ayah aku juga dalam neraka, kata Nabi. Jadi lalu kaum muslimin dan muslimat kalian, ada satu yayasan, jenisnya yayasan Sofa. Kalau dengar yayasan itu, muslimin dan muslimat kalian, dia kata tidak. Setelah mana Nabi SAW menjarahi kubur ibundanya, ibundanya, lalu Rasulullah waib, hilang. Lalu akhirnya para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kemana kamu menghilangkan diri? Kata Nabi, aku jumpa dengan mak dan ayah aku, dihidupkan sekejap, mereka mengucap kepada mati balik. Oh, mari mana adik tu, abang muslimin dan muslimat, macam cerita Ashabul Kahfi ya. Memang itu. Tidak ada. Adik itu dikenali dengan hadisul maudah dalam bab itu. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian, maka itu sebabnya ialah wallahu a'lam, kita tak tahu lagi di zaman kita ni ada tak lagi orang yang tak sampai risalah Rasul. Ada ke tak sampai? Kutub utara sampai dah. Kutub selatan tak sampai, kerana terjun dulu. Benar tu? Betul tak? Di kutub mana orang sampai, Timur pun sampai, maka wallahu a'lam lah. Kerana ada. Itu sebabnya
Walau bagaimananya, tapi hukum dalam Islam kaum muslimin semua karena adanya firman Allah Taala, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula." Yaitu dan kami tidak akan mengazab sebelum kami mengutuskan seorang rasul. Jadi bagaimana ya, kalau tak sampai seorang Islam pun tak diazab, bagaimana seorang itu boleh mengkafirkan seorang sebelum mendatangkan peringatan dan hujah? Betul tak? Okey ya. Jangan kaum muslimin muslimat. Okey. Firman Allah Taala, "Rusulan mubasysyirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul." Ba'da rusul. Apa maksudnya? Mereka kami utus selaku rasul-rasul membawa berita gembira dan memberi peringatan agar supaya tidak ada alasan bagi manusia membantah Allah sudah diutuskan rasul-rasul itu. Bahawa rasul ini bawa berita gembira dan peringatan kepada manusia supaya mereka tidak boleh berbantah-bantah di tentang Allah Ta'ala. Kamu sini sebab diirak ke sebab dasar itu hujah orang kitabnya amat kuat. Kaum muslimin dan muslimat kan nak mengatakan kena beri peringatan dulu dalam memoniskan kekafiran kepada seseorang. Baik. Juga firman Allah Ta'ala banyak dalil di bawah. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa kunna ma qul bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa kunna ma nazzalallahu min syai'. Setiap kali dilemparkan ke dalamnya kesekumpulan orang-orang kafir, penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada mereka, tengok. Apakah belum pernah datang kepada kamu di dunia seorang memberi peringatan? Baik. Mereka jawab, benar ada. Sesungguhnya telah datang kepada kami seorang memberi peringatan, maka kami mendustakannya dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Tengok ya kaum muslimin, malaikat balas balik. Apabila datangnya kaum muslimin dan muslimat sekumpulan orang-orang yang kafir yang dilemparkan oleh malaikat ke dalam neraka, maka malaikat tanya orang kafir itu, dia pernah datang ke dulu peringatan seorang rasul kepada kamu? Malaikat tanya, tak pernah datang ke? Dia. Tapi mereka kata benar ada. Mereka kata benar ada. Tetapi kami mendustakannya. Kami mendustakannya. Dan kami katakan Allah Ta'ala tidak menurunkan sesuatu apapun. Memang itu. Jadi itu sebab Allah Ta'ala azab ke mereka dan neraka. Sebab telah datang. Mereka mengaku dia tak datang Rasul kepada mereka. Itu cerita. Baik. Kalau zaman kita ni kaum muslimin dan muslimat kalian, yang Rasul tidak adalah yang bawa datangnya adalah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kami kata firman Allah Ta'ala. Baik. Kadang-kadangnya apabila bertemu tidak terkena dengan pemikiran budaya dan pandangan, kakak temu belaka. Nak kata tuan. Nak temu. Utak duk main ceramah, kalau ni adik kata gini, Quran kata gini. Tak kena selalu je. Tak kena tepuk punggung dah je. Aku ada. Tak nak jawab itu belakang muslimin dan muslimat. Tidak telah disampaikan. Dengar dulu kaum muslimin dan muslimat kalian. Jangan tunggu kita buat sifat apa. Bukan sifat kelakian, sifat mereka saya gaduh. Sifat orang kata yang orang yang waras. Orang ini kan cintakan kemurnian kebenaran. Kalau ada betul, kita soal jawab dulu. Betul kan? Muslimin, dia ustaz tepuk punggung tak dapat jawab. Betul. Ini jawab terus akhir langsung. Bila Tuhan tanya besok dia jawab macam mana? Baik. Okey ya. Jangan dengar dulu. Habis ya. Banyak dari para kitab ni bawakan. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Ada ini riwayat Imam Muslim. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhil ummah yahudiyyun wala nasraniyyun summa yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Kata Nabi. Kan? Maksudnya telah didengar dan baru Allah Ta'ala siksa. Demi zat yang jiwa Muhammad ada di tangannya, tidak seorang pun dari umat ini yang mendengar tentangku, tidak Yahudi, tidak pula Nasrani, kemudian dia mati dalam keadaan tidak beriman kepada apa yang aku utuskan dengannya, kecuali dia termasuk penduduk neraka. Kata Nabi SAW, jelas ada ini, ada mizat aku di tangan Allah Subhanahu Wa Taala, bahwasanya tidak seorang pun dari umat ini yang mendengar tentangku, walaupun dia tidak Yahudi, walaupun dia tidak Nasrani. Sebab apa? Sebab Yahudi Nasrani didengar kat mana pun dia didustakan Nabi. Itu sebab Nabi kata tidak Yahudi dan tidak Nasrani. Sebab Yahudi Nasrani dusta baru lagi. Ini dekat umat ni, dia tidak Yahudi, tidak Nasrani, tapi kaum muslimin kemudian dia mati dalam keadaan tidak beriman kepada apa yang aku diputuskan dengannya, kecuali dia termasuk penduduk neraka. Hadis riwayat Imam Muslim. Kan? Maksud itu sebabnya apa-apa dibawa datang oleh Nabi SAW, sama ada daripada sekecil benda itu hinggalah sebesar-besarnya, kena percaya, kena yakin kaum muslimin telah tidak boleh dipungkiri daripadanya. Kalau tidak, kamu dia penduduk neraka. Kan? Payah kaum muslimin dan muslimat kalian dalam bab ini. Tapi kena faham jelas hadis ini, kaum muslimin dan bukan bermaksud tidak beriman itu ialah tak percaya pada Nabi. Bukan begitu. Bukan maksud tidak beriman, tidak percaya kata-kata Nabi. Bermaksud sama ada kata Nabi, perbuatan Nabi itu sekecil-kecilnya, benda kecil je, tapi benda tu Nabi kata dia tak percaya kata Nabi SAW, maka dia adalah penduduk neraka. Nabi buat perjanjian semacam itu. Ada riwayat Imam Muslim. Baik. Itu sebab kita jangan duk bantah-bantah lah. Walaupun ada ustaz benda itu benda kurang saja, benda kurang saja. Benda kurang ni bebas saja ustaz nak buat ke mana-mana pun, asal buat sudah. Benda-benda kurang kaum muslimin dan muslimat, kalau walaupun benda kurang, kalau benda kurang masing-masing ada dalil yang kuat atau tidak tu. Tapi kalau benda tu kurang, satu dalil tak kuat, satu dalil kuat, kena tinggal tak kuat tu. Bukannya boleh beramal saja. Bukan boleh beramal semua tu. Boleh faham cakap umum macam tu. Boleh ya? Baik. Habis. Okey. Adakah nak perlukan contoh? Tapi hadis ni memang umum. Maksud apa dibawa datang oleh Nabi. Yang kita penting sekali, bila bawa datang Nabi tu, kita nampak kecil je. Tapi itu bawa datang Nabi, kita yakin. Kita beriman apa muslim dan muslimat pula. Itu tidak boleh kita nafikan. Baik. Habis ya? Banyak benda lah kita buat contoh-contoh kan, buat benda. Itu sebab kaum muslimin, dia tidak boleh ambil majoriti. Dia tak boleh kita kaum muslimin, apabila orang dia tahu kebenaran, kita tanya orang nak buat ke tak nak buat? Nak buat ke tak nak buat? Majoriti kata kita buatlah, kita buat. Tak kena begitu. Boleh faham ke tu? Itu simbolik saja. Misal ya, ada cerita ini, bukan cerita di sini ni, cerita tempat lain. Tapi nak beraya sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pula diulang semula kamu sini. Jangan marah ya. Jangan marah. Tapi jangan marah pun marah juga. Kan ada satu cerita surah kami saya terlupa dah. Tapi bukan sini kaum muslimin dan muslimat pula.
dah terang-terang dah kata ibu kita, Nabi pun buat tarawih juga, kita pun buat tarawih juga, sahabat pun buat tarawih juga, Imam Syafi'i buat tarawih juga kan. Dalam buat tarawih tu tak ada sahabat dulu nak selawat-selawat, tak ada. Lebih lagi nak menyerit-nyerit dan selawat, tak ada kan. Jadi kita ambil kunci dan kita dah belajar ni sumber Islam daripada Nabi, dan yang jelasnya ialah dibawa oleh para sahabat. Mereka buat tarawih, kita buat tarawih. Buat tarawih pula kaum muslimin dan muslimat kelas. Jadi permasalahan Nabi tak buat ya. Dah belajar dah. Ada satu jemaah tu dia buka air dah. Tiba-tiba dia sahabat tarawih. Siapa setuju selawat ke? Siapa setuju tak selawat? Yang datang tak setuju. Yang faham kita kena buat. Akhirnya kerana majoriti dia setuju, kita buat. Begitu ke? Gini kan? Jangan tentang surah Al-Malaki wa'alaikum apa Allah kamu sedang musnah. Berkenan begitu kamu sedang musnah. Itu sebab benda itu sudah didatang oleh Rasul. Benda itu sudah didatang Rasul. Kalau tuan-tuan nak selawat tu, nak selawat banyak, tuan-tuan sudah beri satu kitab. Kitab ni dah ada terjemah. Dulu payah nak cari, payah nak cari, payah nak baca. Kitab Al-Um. Tuan-tuan buka Kitab Al-Um, satu bab amalan Imam Syafi'i pada hari Jumaat dan malam Jumaat. Tengok tu. Baik. Kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, itulah tuan-tuan, kalau rajin, kalau tak nak beli kitab pun, saya kadang-kadang nak beli pun kitab kaum muslimin dan muslimat lah, suka pergi dekat, kadang-kadang dekat Tajam Maju. Dia benar kalau kita pergi situ nak baca, duduk kat situ 3-4 jam tak boleh tak marah. Tapi nak baca lah memang tu. Dia ada kitab Al-Um, kitab Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala Al-Um. Dia ada tulis gitu, amalan Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, tidak adalah amalan aku yang kubanyakkan, iaitu pada malam Jumaat dan hari Jumaat, melainkan aku banyak selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Banyak kan? So, Nabi kata selawatlah kamu kepada aku pada hari Jumaat. Nabi kata, kerana apa? Kerana walaupun ada petikai sikit, kerana selawat kamu akan direntangkan kepada aku. Bermaksud kata Imam At-Tirmizi, Allah Ta'ala lantik seorang malaikat kaum muslim kabur ke Nabi dalam keadaan suasana Nabi itu sesuai dengan keadaan dia di alam barzakh yang kita tak tahu. Memang itu. Itu dia. Maka direntangkan, ini selawat kamu, ini selawat umat kamu, begini-gini kaum muslim dan muslimat pula dari Jumaat dan juga pada hari Jumaat. Jadi masuk selawat. Juga kita selawat banyak-banyak. Betul. Dan Nabi suruh selawat banyak-banyak pada Jumaat. Kenapa tak buat? Jadi sekarang ni kaum muslimin dan muslimat pula, bila berlaku demikian, itu yang dibawa oleh Nabi. Bila dibawa oleh Nabi, kaum muslimin dan muslimat pula, ke Nabi, kaum muslim tetap tarawih, dia baca panjang-panjang. Lepas tu Nabi duduk, Nabi berzikir, ataupun Nabi berdoa, ataupun Nabi kaum muslim muslimat pula, dia buat tahu baca panjang-panjang. Begitu keadaan. Tapi tak sebut dalam hadis pun begitu. Belum tu. Jadi kaum muslimin dan muslimat pula, kalau begitu keadaannya, bila Nabi tak buat, itu jadi bawa oleh Nabi. Sekarang bagaimana? Kalau orang betul-betul pegang pada apa dibawa oleh Nabi, nak buat macam mana? Kena ikut Nabi lah. Itu saya katakan, bukan benda itu sekadar untuk besar, sekecil-kecil ni kena buat. Itu permasalahan. Jadi kena tinggal lah kaum muslimat pelan. Tinggal bang hidup. Jadi kalau nak selawatlah ketika apa waktu sekalipun. Dia menetapkan pada tertentu. Betul. Kata orang ustaz, masalahnya ustaz pun salah juga.
Apa salahnya asal benda itu baik? Dia main kot tu pula. Saya nak beritahu ustaz itu, apa salah kalau benda tak baik? Boleh terima tak? Lepas daripada semayang isyak, lepas daripada semayang subuh, lepas semayang zuhur, apa semayang fardu lah, kita pakat selawat tu, Allahumma salli ala Muhammad. Bukan yang berlaku tu. Lepas semayang subuh kan, lepas semayang isyak, lepas sejak semayang lah, lepas semayang berkata Allahumma salli ala Muhammad. Bukan juga sallallahu wasallam alaihi. Bukannya agak-agak ni. La ilaha illallah. Aku tanya tak ada jawab. Jadi kalau ada lah takdir yang buat zaman dari itu, ada hari ini surah dalam hati, orang kata apa? Orang kata apa? Betul tak betul? Wih, orang ketika terawih je, dia lepas sejak waktu berselawat juga. Dalam hati kata apa salahnya kalau benda tu baik? Sudah. Nak kata tuan, tak seronok malam ini, tak ada ucapan. Itu dia masalah dia kalau sembilan muslimat. Bukan nak tunjuk kontroversi, tapi masalahnya biar berpegang kepada betul-betul yang Nabi buat. Kerana kalau yang dibuat pun kita tak larat nak buat kaum muslimin dan muslimat kalian. Okey ya? Okey. Habis. Apa lagi benda-benda yang besar kaum muslimin dan muslimat kalian yang berkait dengan hubungan manusia sama manusia dan sebagainya. Baik, untuk memperjelaskan keterangan di atas, kami memilih beberapa nukilan dari ucapan para ulama, iaitu seperti berikut. Ianya apa dia? Jangan memoniskan sebelum kekafiran, sebelum mendatangkan peringatan kepada mereka. Tadi ayat Quran, tadi hadis Nabi, ini pula kata-kata ulama. Di antaranya Ibnu Hazm berkata, Ibnu Hazm ni walaupun orang kata dia bergerak kepada mazhab Zahiriyah, Ibnu Hazm ni dia bergerak ke satu mazhab pandangan Zahiriyah. Dia Ibnu Hazm, Daud Az-Zahiri, dia ni orang ahli zahir. Kalau misalnya masuk ahli zahir ni, dia suka pegang pada zahir Quran dan hadis. Ya khilaf-khilaf ni kaum muslimin dan muslimat kalian, khilaf kias kaum muslim muslimat kalian mereka tidak mencetak gadaukan. Tapi walau bagaimana pun ada zahir alim. Sampai dia mengarang kitab, nama satu kitab nama dia Al-Ma'alla, iaitu sebanyak 15 jilid. Satu jilid tebal-tebal ni. Bukan cara orang kaum muslimin dan muslimat kalian. Dia kata apa firman Allah Ta'ala, li'uzurakum bihi wa man balag. Surah An-An'am ayat 19. Supaya dengan dia akan berikan peringatan kepada kamu dan kepada orang-orang yang sampai Al-Quran kepadanya. Firman Allah Ta'ala lagi, kata Ibnu Hazm, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Dan kami tidak akan mengazab sebelum kami mengutus seorang rasul. Allah Ta'ala dengan redaksi yang jelas menegaskan bahawa peringatan hanya berlaku bagi orang yang peringatan tersebut telah sampai kepadanya, bukan orang yang belum sampai kepadanya. Baik, dan bahawasanya Allah Ta'ala tidak melesa seorang sehingga datang kepadanya seorang rasul yang datang dari sisi Allah Ta'ala. Maka dengan alasan tersebut, benarlah bahawa orang yang belum sampai Islam kepadanya, maka tidak ada azab atasnya. Berbangga. Maksud di sini, orang belum sampai Islam pun tak azab. Bagaimana seorang itu melakukan perbuatan kafir, belum kamu beri hujah, belum kamu berikan peringatan, nak kata kafir dia? Apa tu? Tidak rasa azab pun kalau tak sampai peringatan, bahawa mereka tidak diazab. Baik. Begitu pula dalil, jelas telah datang dari Nabi SAW bahawa pada hari kiamat seorang tua bangka yang pikun, yang tuli, orang yang hidup di zaman fitrah, dan orang gila akan dihadirkan. Orang gila berkata, ya Tuhanku, Islam datang kepadaku sedang aku tidak berakal. Orang tua, orang buta, dan orang yang hidup di masa fitrah,
iaitu yang tak sampai seruan pada mereka, berkata apa yang dikatakannya, maka api dinyalakan untuk mereka. Maka dikatakan kepada mereka, masuklah ke dalamnya. Barang siapa masuk ke dalamnya, maka dia merasakan dingin dan selamat. Begitu pula orang di iman, begitu pula orang di mana kewajipan agama belum sampai kepadanya, dia dimaklumi, tidak disalahkan. Tuan-tuan boleh tengok kerujukan ini ya, iaitu dalam satu kitab namanya Al-Qas. Jadi empat adalah ke dalam masalah ni. Okey, sekarang cerita ya. Ada disebut dalam hadis, dalam kitab, tapi tidak sebut hadis di mana, cuma disebut dinakal ke dalam satu kitab. Lepas itu kata dalam kitab ni, didatangkan pada hari kiamat besok orang yang kaum muslimin dan orang yang ada tua dan nyanyi perah, kaum muslimin dan muslimat perah, begitu orang tua tuli dan sebagainya, dan orang tak sampai Islam kepadanya. Lalu apabila dinyalakan api kaum muslimin dan muslimat perah, itu neraka bagi mereka. Lalu nak diazabkan, lalu mereka berkata, ya Tuhan kami, tidak sampai Islam kepada kami. Mereka mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun mereka yang al-fitrah, iaitu yang tak sampai langsung semua Islam padanya. Maka dalam riwayat ini, dalam kitab tersebut, iaitu api neraka dinyalakan untuk mereka. Maka dikatakan mereka, masuklah ke dalam neraka itu. Barang siapa masuk ke dalamnya, maka dia merasa dingin dan selamat. Begitu pula orang di mana kewajipan agama belum sampai kepadanya, dimaklumkan, tidak disalahkan. Dan kitab tersebut kaum muslimin, mereka masuk neraka juga. Tapi neraka itu kaum muslimin, bila dimasukkan mereka ke dalamnya, neraka itu menjadi dingin dan Islam, dan mereka selamat. Sebab itu kaum muslimin dan muslimat pula, ini dalam, dia tak sebut hadisnya daripada riwayat mana, tapi dinakalkan dalam satu kitab, kata pengarang kitab, iaitu kitab namanya Al-Fasl nama dia. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian dimasukkan mereka neraka itu, Allah Ta'ala jadikan dia sejuk. Jadikan sejuk, dan Allah Ta'ala selamat, bermaksud mereka tidak kebakaran ke dalam neraka. Kerana apa? Kerana mereka tidak disiksa oleh Allah, kerana tak sampai lagi seruan Rasul kepada mereka. Baik. Ya, lagipun ada dalam hadis kaum muslimin dan muslimat, neraka itu ada yang sejuk dan ada yang panas. Ada satu kes, dan silap pembahasan ini dalam kitab Fathul Bari. Ada kata, dia tanya kepada seorang tok guru. Ini cerita dalam kitab itu. Ya Ustaz, bagaimana neraka itu daripada api, dan iblis juga daripada api, jin juga daripada api. Api sama api, bila campur ada apanya. Lepas tu kamu sini, neraka adalah api neraka. Syaitan, iblis, jin ni, kamu sini semak kelam, dia juga api. Kalau api masuk dalam api ni, api sama api, tak ada apa. Maka sebelum Tok Guru jawab soalan, lalu Tok Guru tu ambil tanah, Tok Guru tu balik tanah ke dia. Berapa? Korang bertanya tu, bertanya berapa penuh? Aduh, sakitnya. Sakit berapanya? Yang aku lempar pun tanah, yang aku jadi pun daripada tanah juga. Tanah sana, sakit berapa? Kalau ada sakit dia faham ke soalan cerita dia? Dia buat soalan, api dengan api macam mana? Tak ada masalah dah, api jin iblis tu api juga. Masuk api dengan api, tak ada masalah lah. Tanah sama tanah, apa dia? Kau tak ada apa? Biasa lah, tak ada masalah lah. Sebab kita tanah, payah sebab mungkin dia tahu ada murid ni tak fahamannya. Kalau dia ambil tanah, dia lepoh lah, kena tepak kat sini. Berapa sakit dia? Sakit berapa tu katanya? Mudah dia belah tanah, aku lepoh belah tanah, sakit aku, tanah bertanah kan? Tapi jawapan Profesor Fahamkah dia tidak begitu. Jadi walaupun iblis itu dia berapi, tapi ada Allah sediakan itu neraka yang sejuk, kata mereka.
yang membuatkan kesakitan yang amat sana. Memang begitu. Habis. Okey ya. Tapi permasalahan kaum muslimin dan muslimat. Cuba kita tengok dari riwayat lain ya, Imam Ahmad. Ada satu Imam Ahmad ni. Baik. Saya baca yang bahasa Melayu lah. Tapi kalau kuat ni banyak arba'atun yaumal qiyamah, rajulun asam la yasma'u syai'an, wa rajulun ahmaq, wa rajulun haram, wa rajulun mata fi fitratin. Fa ammal asam. Hadis ini oleh Imam Ahmad ya. Saya baca lafaz dia. Hadis itu ada. Bukan sekadar nakal, maka itu ada hadis di muka lembaga kitab. Katanya adalah 4 orang pada hari kiamat. Seorang laki-laki tuli tidak mendengar apapun. Tuli tak dengar apapun. Seorang laki-laki gila. Seorang laki-laki yang tua sangat. Baik, dan seorang laki-laki mati dalam masa fitrah. Dalam masa fitrah suci, yang mana tak sampai lagi sunnah Islam kepada fitrah lah. 4 golongan itu. Orang yang tuli berkata, Tuhanku, Islam telah datang dan aku tidak mendengar apapun. Islam datang, tapi aku tak dengar apapun. Baik. Orang gila berkata, Tuhanku, Islam telah datang dan anak-anak melemparkan dengan kotoran. Maksudnya, dia orang gila kan? Kaum muslim, dia tak tahu apa-apa lah. Kaum muslimat lah. Baik. Dan seterusnya, orang yang tua ni, nyanyuk ni, kaum muslimat berkata, Tuhanku datang dan baik. Dia kata apa? Yang tua tadi ni berkata, Islam telah datang dan aku tidak mengerti apapun. Masa dia tak tahu apa, Islam datang ni, dia dah tua nyanyuk orang. Betul-betul. Islam datang, aku tak tahu apapun. Baik. Okey ya? Orang yang mati di masa fitrah yang tak sampai surat Islam padanya berkata, Tuhanku, tidak ada rasul, tidak ada rasul yang datang kepadaku. Lalu dia mengambil janji mereka dan mereka benar-benar mentaatinya. Lalu dia meminta mereka untuk masuk neraka. Baik. Nabi SAW bersabda, demi zat yang jiwa Muhammad ada di tangannya, jika mereka masuk ke dalamnya, nescaya ia dingin dan menjadi keselamatan bagi mereka. Itu Nabi kata, kalau mereka dilempar dan neraka tu, kerana surah Islam tak sampai, neraka itu bukan jadi azab kepada mereka, sejuk dan melamatkan mereka. Ini satu dalil oleh pengarang kitab nak kata kaum muslimin dan muslimat kalian tak boleh memoniskan kekafiran kepada seseorang. Dalam bab yang kedua ni, dia datangkan peringatan, datang ke betul-betul hujah atau perseruan kepada mereka, baru boleh. Sebabnya dalil-dalil mereka ambil, mereka yang tak sampai seruan Islam pun, kaum muslimin dan muslimat, disebabkan kepekakan, buta ataupun tuli pun Allah Ta'ala tak azab. Bagaimana orang yang tidak tahu. Okey? Itu cantiknya kaum muslimin dan muslimat Islam ni dalam perundangan yang macam tu. Okey? Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sama. Subhanakallahu bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ingat, ada satu soalan kamu semua. Itu satu bab ya. Kadang-kadang satu bab yang lain saya baru teringat, ialah kalau pendapat atau fatwa di kalangan ulama, itu sebabnya mana-mana ulama, mana-mana ustaz dia nak beri jawapan, dia kena ada dalil yang utuh. Dia tak boleh sekadar ambil sumber, ada orang berkata, orang yang berkata itu tak ada sumber. Jadi apabila dia beri fatwa, orang pakat turun, ini boleh membahayakan kaum muslim. Ada satu kes ya, saya sebutlah nama dia. Orang tanya dia, Ustaz, bagaimana kalau sekiranya seorang dia gugurkan anaknya, dia mengandung, dia gugurkan anak, tapi kaum muslimin yang tukang tanyanya, yang ramai mendengarnya ialah semua kebanyakannya
nak rempik dengan minum rempik. Katanya orang muda-muda minum rempik dan nak rempik lah. Bila tanya bagaimana kalau waktu dia mengandung lah, dia gugur ke anak dia. Inilah yang betul. Lalu ustaz tu dijawab, kalau lah gugur anak tu belum sampai 4 bulan, hukum dia makruh. Kalau lebih pada 4 bulan, hukum dia haram. Sebut dalam kitab sekian. Dia tak boleh sebut kitab sekian. Boleh sebut kitab sekian, ulama sekian, mereka berdasarkan kepada dalil macam tu. Itu bagus. Kalau selain kitab tu, kitab ni tak sebut mana dalil dia, itu sebabnya Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak kata, kalau nak sebut hadis ni, ini hadis. Kalau sekiranya satu hadis itu tidak ada asani, tidak ada sanad, orang kata hadis sanad tak ada, nescaya orang akan berkata Rasulullah kata. Tapi membetulkan Rasulullah itu kata, dibawa ke sana hadis. Betul ke sana hadis itu kata hadis doang yang mau dan sebagainya. Itu bicara tentang hadis. Ini kalau kita kata begitu, jadi adilkah ulama yang sebut dalam kitab itu dia bawa dalil yang gugur ke anak 10 4 bulan gugur makruh? Ada ke tak ada? Betul. Yang pertama, ada dua pertama. Yang kedua, yang dunia itu minat lebih. Kalau takdirnya kaum muslimin dan muslimat kalian minat rempiknya berzina dulu. Tiba-tiba cek minat rempik, aku ngandung dah 3 bulan lagi. Ngandung dah 2 bulan. Dia kata ada seorang ustaz, dia kata boleh gugur makruh. Apa dia buat? Ustaz dia kata makruh ya. Yang tak boleh 4 bulan kata ada tu, tiup dah. Kamu muslimin dan muslimat kalian, benar tu, benda 4 bulan tu cerita tentang roh dia tiup. Tapi masalah menggugurkan anak ni, kamu sendiri tak kait dengan 4 bulan, dia tidak 4 bulan. Kalau ada benda, tak boleh, itu jawapan dia. Ada benda, dia tak boleh. Tidak akan terjadi 4 bulan mereka ada benda dulu. Yang Quran kata, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Kamu sendiri dan muslimat khalaq. Itu dia. Bacalah dengan nama Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu mulai dari al-alam. Bila kata dijadikan daripada alam, alam Tuhan jadi manusia daripada alam. Bermaksud bila jadi itu manusia. Tahu anak boleh? Tak tahu. Baik. Tahu. Anak ni, ni cerita ni. Apabila bertubuhnya suami isteri, Aiman sebab dalam selaput perempuan ni, dalam rahim perempuan tu dah diselaput. Ya Allah, bijaknya Allah Ta'ala ni. Bila Aiman ni, lelaki yang deras itu, yang Quran kata, Allah lupa dah, wasama'i wa tariq wa ma'adraka ma'adraq yakhruju min bayni silbi wa tariq min ma'in dafiq. Memang daripada Aiman ni terpaksa dah. Tahu, kamu semua cuma dia tembuk rahim perempuan tu, selaput tertutup kan. Yang tumbuk, yang Aiman ni masuk selaput perempuan tu, rahim perempuan tutup kan. Itu dikatakan anak. Quran kata Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min Iqra' bismi rabbikal ladzi. Apa dia? Aku pun lupa dah kamu semua. Dia baca batu tu. Bacalah kamu dengan Tuhan kamu telah menjadikan kamu, yang menjadikan kamu daripada anak. Anak apa dia? Anak tu kata ulama pengusul yang faham benda-benda, dia kata emang baca 300, tapi itu anak. Maka bila anak itu jadi manusia, dia bantu. Itu dah manusia, cuma roh datang tiup lah. Jadi dia manusia, itu asalnya dia. Jadi kalau sekali orang bunuh dari benih, masih bunuh orang. Dia pandai-pandai nak kata yang cerita roh, yang cerita 4 bulan cerita roh, tiup roh. Dia bantu. Dia kata makruhun. Kalau lepas 4 bulan haramun.
hancur umat kalau macam tu kaum muslimin. Kena pula kata orang yang sek-sek rembang ni kaum muslimin, kita baru mengandung 2 minggu, betul tak tu? Boleh gugur, betul tu? Masa makan sampai dah banyak sikit gugur lah, betul tu? Tak apa, sebab makruh. Siapa ustaz kata hancur kau ustaz dunia akhirat kalau macam tu, bertanggungjawab atas dosa manusia dah tu. Memang itu. Itu dia. Itu sebab kaum muslimin dan muslimat pula macam tu, kaum muslimin muslimat. Itu sebab kata Nabi bangsa beri fatwa di dunia ilmu. Di fatwa tak ada ilmu dia. Maka bila orang beramal, kesalahan beramal tu, apa dosa orang beramal tu dipikul oleh dia sendiri. Itu sebabnya tak dapat jawab wallahu a'lam lah. Jangan nak lawak-lawak sangat. Memang tu. Okay, wallahu a'lam. Dan 2 kali lah menutuplah kamu semua. Subhanakallahu bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.